Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, okey, yang penting pada hari ini kita cuba sampaikan 10 manfaat kepada siapa yang suka dan pernah minum. Siapa pernah minum air kelapa hijau? Tulis kat sini. Okey, air kelapa kan banyak jenis. Ada air kelapa muda, air kelapa tua, ada air kelapa hijau, ada kelapa pandan, ada yang kata kelapa kuning. Macam-macam lah jenis, betul tak? Ada yang latest tu sampai RM50. Ni dah nak jadi cerita macam biryani kambing pula nanti kan. Sebiji RM50. Itu dia panggil kelapa muda, kelapa hijau tampuk merah. Jangan main. Tampuk merah ni berarti bila buka je kulit dia, dia atas-atas tu dia macam lebih pink, kemerah-merahan. Ada pernah tengok? Okey, tapi susah nak dapat kat Malaysia. Kat Indonesia banyak sikit lah, namun masih mahal juga. Baik, yang penting pada hari ini, siapa pernah minum air kelapa hijau? Tulis kat situ saya. Siapa pun kalau pernah yang hijau muda tu pun kira hijau jugalah. Tapi sebenarnya hijau ni dia kecil sikit daripada kelapa muda hijau yang biasa. Kalau kelapa muda yang biasa kadang-kadang dia pun hijau juga, tapi hijau dia agak kekuning-kuningan macam tu, atau lebih ke arah saiznya lebih montok, lebih besar. Tapi yang kalau yang hijau betul ni dia agak kecil sedikit. Alright, so yang penting ialah kenapa saya fokus kepada air kelapa muda hijau ni, sebab dia punya kajian mengatakan ada sedikit orang kata apa, advantage dia punya, orang kata kebaikan dia tu lebih sedikit daripada kelapa-kelapa lain kalau dibandingkan. Cuma saya tak pernah buat kajian tentang kelapa muda tampuk merah tu lah. Saya rasa yang tu sebab orang sibuk dengan COVID ni kot, kata air kelapa muda merah ni boleh buat ubat dan sebagainya. Tapi bagi saya perbezaannya terlalu sedikit untuk kita nak sibuk-sibuk nak kata alamak aku minum air kelapa biasa je. Tak apa, kalau you minum air kelapa tua pun tak apa. Saya nak ulang kat sini, bahkan ada setengah orang buat kajian mengatakan kalau you lagi berumur, you ambil air kelapa yang lebih tua. Macam saya ni patut ambil yang kelapa tua sikit lah. Faham? Kalau pun isi dah keras, dah boleh buat santan, dia punya apa orang panggil, dia punya air dia tu, air kelapa yang tua tu jangan dibuang. Boleh. Kalau dah ada dia punya apa orang panggil tu, umbut dia punya dalam yang macam putih-putih tu, umbut dia tu, kalau you boleh makan, itu makan dengan tu sekali. Semua tu tak ada kalori, very low in fat dan sebagainya. You don't have to worry. Kalau ada fat pun, minyak kelapa is orang panggil lauric acid, MCT oil, medium chain triglyceride, very good oil. Saya ulang, very good oil. Jadi santan digalakkan. Baik, kita habis sebagai background tu, jangan anda bergaduh lagi. Cuma kalau you dapat air kelapa muda hijau yang betul-betul original, yang dinamakan kelapa hijau, yang tu ada sedikit kebaikannya dari segi nutrien dia, dari segi dia punya kandungannya. Tapi kalau saya kata tak lebih daripada 5%, you tak payah gaduh, betul tak? Ambil je. Kalau dapat yang biasa-biasa pun mungkin murah sikit, no problem. Okey, ni dia contohnya. Air ni kalau nanti kalau saya suruh letak limau nipis dan sedikit madu, ataupun nak masuk sedikit kunyit, ataupun nak masuk sedikit halia, no problem. Madu pun boleh. So sebagai background tu, saya mulakan dengan jangan minum sekarang, okey. Letak ais sikit, wah cun lah kan. Tapi you pernah dengar tak air kelapa muda bakar? Pernah dengar tak? Saya dulu pergi Sabah, dalam perjalanan saya pergi ke Kudat, tak salah saya lah, ada beberapa store yang jual air kelapa muda bakar sampai rentung dah dia punya sabut semua tu. Tapi bila dia buka masih panas-panas lagi. Oh, sedap tu. Okey, bubuh pula sedikit garam, bubuh sedikit, terliur kita kan. Jadi tuan-tuan sekalian, ada setengah tempat tu dia ada herba-herba sendiri. Saya lebih suka kalau you berhati-hati kalau you ada kidney problem apa, takut herba tu terlalu berat. Tapi kalau takkan letak serai dengan pandan, no problem. Okey, ini dia. Ada 10 yang saya janji pada anda. Nombor 1 ialah dia tinggi dengan apa yang dinamakan nutrien.
yang kelapa hijau ni. Okey, saya dah kata tadi kelapa lain pun ada, tetapi sedikit saja perbezaan. Kalau diberi choice, ambil kelapa hijau, boleh. Alright, nombor 1 saya kata nutrien, berarti dia ada banyak vitamin, mineral, antioksida dia ada fiber dia, ada karbohidrat sedikit, bukan sedikit, karbohidrat antara yang terbanyak dalam kelapa muda ni. Kalau isinya lagi tinggilah. Okey, tetapi 96-94% semuanya terdiri daripada air. Jadi dalam tu ada elektrolit itulah ada mengandungi vitamin, mineral yang terbaik, mineral yang top seperti magnesium dan potasium. Kalau dua ni, magnesium, potasium, you dengar memang sukar untuk nak dapat daripada makanan kebiasaan, sebab makanan sekarang terlalu banyak yang tercemar ataupun tak cukup dengan magnesium, potasium. Dan kalau ada pun potasium kurang daripada ramai daripada kita ambil makanan yang bergaram, lebih pada sodium pula. So yang penting ialah ada kalsium lagi, ada fosforus lagi, dan yang penting dia ada vitamin seperti yang kuat sekali, vitamin C dalamnya. Ada lagi lah yang lain. Anda nak tahu tak, dia tu lebih kurang 4 kali ganda lebih kuatnya daripada makan pisang kalau nak kita cari potasium. Cuma dia tak boleh lawan dengan avocado je. Dua-dua ni hampir sama kuat. Berarti orang tak sangka yang air kelapa muda sahaja, terutama sekali kelapa muda hijau, cukup kuat dengan potasium, magnesium. Yang baru saya habis cerita 2-3 hari lepas, cerita magnesium kan. Ini dia antara yang saya lupa nak tekankan pada hari itu pun. So nutrien tinggi, bila nutrien tinggi dan dia punya pencernaan kita dari sudut gastrointestinal tract punya problem akan selamat, terutama sekali bagi mereka yang ada sembelit. Sebabkan dia banyak fiber, terutama sekali kalau you ambil, kalau ada yang macam berhingus tu, cukup bagus. Tak sempat you nak gigit, dia dah tertelan semua, berarti dia banyak fiber. Jadi kurang kena sembelit, elektrolit mencukupi. Sebab setengah orang dah kata kalau waktu-waktu emergency, waktu-waktu peperangan, kalau katakan kita tak ada langsung air, kalau kena luka ke, kena injury ke, sakit ke dalam hutan, tak boleh masuk drip tu, kita ambil drip, ambil air kelapa muda, masukkan dalam badan. Very good. Dia hampir sama dengan darah kita. Satu. Nombor 2 ialah kalau you dehidrasi. Faham dehidrasi tak? Kekeringan badan. Jadi kita nak dehydrate balik ni, selalunya kita ambil air biasalah, asalkan dapat air je. Tetapi kalau ada pilihan, air kelapa muda is the best. Bukan takat you masuk air saja, tapi you masuk semua jenis mineral dan trace mineral dan vitamin. Okey, sambung. Ada orang yang bermasalah, kadang-kadang dia tak perasan, dia pening kepala selalu, rupa-rupanya cek dia ada blood pressure. Dan kalau dia amalkan sekurang-kurangnya sebiji sehari air kelapa muda ni, dia akan dapati lepas 2 minggu selalunya darah tingginya akan lebih terkawal. Dah ada banyak kajian disebabkan apa? Dia kata disebabkan sodium rendah, potasium tinggi, memungkinkan blood pressure dia terkawal, termasuklah magnesium tadi. Ingat, satu lagi yang untungnya tentang air kelapa muda ni, ini agak pelik sikit. Kalau dia turun pula, low blood pressure pun dia boleh balancekan balik. Dahsyat tak? Kalau tinggi tu memanglah kita nak turun, tapi yang rendah ni nak dibalancekan balik, ada kekuatannya untuk meningkatkan balik. Jadi dia boleh balance. Seterusnya, siapa yang nak kuruskan badan, nak orang kata apa, jaga weight lah, ini antara kebaikannya. Sebab apa? Kalau you malas nak makan sebab you konon nak diet, tapi badan rasa macam especially minggu pertama, minggu kedua tu rasa letih, ataupun rasa macam nak makan je kan, kita rasa terliur kalau tengok makanan. You kalau ambil 2 gelas macam ni, okey, baru 100 kalori. 1 gelas macam ni 50 kalori. 1 gelas macam saya tunjuk ni, faham? So kalau 2 gelas ni dengan itu air yang 50 kalori, kalau you masuk isi dia mungkin 2-3 sudu tu adalah kalori tu naik sikit, tapi plus minus lebih kurang 150 kalori untuk you tak makan lain, tapi you cuma minum dan makan air kelapa muda dengan isinya sahaja. Itu dah boleh reduce you punya weight,
dan disebabkan lagi sekali peranan potasium pun akan menyelamatkan you punya dalam keadaan tak makan apa-apa pun you dah lebih pada mencukupi dan kenyang pula tu. Okey, dan seterusnya kalau you ada masalah racun, bukanlah racun yang you ambil daripada yang teruk-teruk tu, tapi keracunan makanan. Pernah dengar tak food poisoning ataupun masalah-masalah kadang-kadang infection ke stomach you, rasa cirit-birit sampai muntah pula tu. Jangan main kalau you kena keracunan makan tu tak. Jadi kalau kita nak detox bahan-bahan yang kita tak tahu apa yang dah masuk dalam badan kita, inilah antara pengganti waktu you tengah-tengah nak rawat you punya cirit-birit tu, faham tak? Kadang-kadang sampai semalaman, besok pagi sampai letih lesu. Sambilan tu you minum air kelapa muda. Boleh-boleh? Yang hijau lagi bagus. Baik. Aging, siapa yang cepat tua, ada juga yang recommend bukan saja minum air, ambil dengan isinya sekali, sebab dia ada kaitan dengan kekuatan sirkulasi darah, maksudnya kelancaran darah kita. Bagus. Dan saraf pun akan lebih orang kata apa, terhubung. Masalah sekarang ramai orang yang senang kena saraf, tak semestinya kena diabetes, tapi kadang-kadang saraf you akan jadi macam kebas-kebas macam tu. Okey. Dan sepertinya orang yang selalu kena cramp kan, semalam saya cerita kalau malam sampai tak boleh tidur, dapat apa, tarik mengkarung tu, apa bahasa dia, simpul biawak, yang sampai tak boleh bergerak, sakit, terbangun tidur, nak suruh isteri tolak kaki, sampai nak cakap pun tak boleh. Ambil air kelapa muda antara jawapannya. Sebab apa? Dalamnya ada magnesium yang merelaikan masalah kekejangan otot, termasuklah potasium pun. Baik. Satu lagi, disebabkan dia ada antioksida yang bagus untuk lawan free radical, dia terkena dengan anti-cancer pun. Jadi orang kanser jangan takut minum air, apa yang dinamakan air kelapa muda, terutama sekali air kelapa muda hijau. Baik. Berita baik untuk orang diabetes, ni dia lagi satu makanan, saya guna perkataan makanan sebab boleh makan dengan isinya sekali, tapi dengan minuman ni dipanggil super drink, atau kalau dengan isi super food. Ni iktiraf, sebab you tengoklah list dia dan dia punya kegunaan dia mengurangkan rintangan insulin lagi. Sebab apa? Sebab magnesium tu. Jadi sebab tu awal-awal saya ingatkan you all, jangan lupa kepada Tuhan punya rezeki dia bagi. Kalau you tengok cara pokok ni Tuhan jadikan dahsyat. Tengok daripada bawah akar dia kan, akar dia lain daripada pokok-pokok lain, betul tak? Dia macam rumpun, macam rumpai laut, dia banyak, lepas tu ada sabut-sabut dia, ada tak ada tunjang, dia terus bulat ke, lepas tu dia turun banyak macam tu, macam rambut kan. Sebab apa? Sebab tahu? Sebab dia nak tarik lebih banyak air naik ke atas. Tak ada mesin apa-apa, tak ada teknologi yang you tengok canggih-canggih, tapi Tuhan kata naiklah air kau ke atas, biarlah sampai 80 kaki pun, 100 kaki pun sampailah nanti. Ingat tak dulu pokok-pokok tinggi-tinggi kan? Lepas tu you tengok dia bila berbuah nanti, you perasan tak daripada air kosong, air yang ditapis sebersih-bersihnya, sterile lah air tu. Memang kalau you tak kacau dia, tak buka dia, sterile. Tahu tak? Maksudnya tidak ada kuman apa-apa langsung, sebab penapisannya terbaik. Lepas tu daripada tak rasa apa air kat bawah, kalau air apa pun naik ke atas, dia akan bertukar jadi manis, ataupun kadang-kadang sedikit ikutlah, yang tak berapa manis pada, tapi tetap dia akan bertukar rasa. Okey, lemak-lemak sikit. Lepas tu bila bertukar daripada acidic, bila peringkat muda kelapa tu, bila dah tua dia kurang acidic sedikit. Sebab tu saya kata orang tua boleh minum air yang buah kelapa yang tua. Okey, tapi kita boleh minum yang muda, kelapa muda. Sebab apa? Asid yang sedikit tu bukanlah banyak sangat, tapi acidic sedikit. Air kelapa kat luar acidic, bila masuk ke dalam dia jadi apa? Jadi alkaline. Dan baguslah untuk siapa yang ada GERD, ada gastrik dan sebagainya. Jangan risau, walaupun dia slightly acidic, tetapi kita amat perlukan. Macam kita nak minum apple cider vinegar tu, kenapa? Sebab kita nak tingkatkan hydrochloric acid kalau bermasalah.
dari segi GERD ataupun masalah-masalah seperti acid reflux. Okey, seterusnya saya dah cerita tadi antioksidan bagus untuk lawan kanser. Glukos di-stabilize melalui rajinnya minum sekali 2 satu hari. Jangan minum dekat nak tidur kalau boleh, sebab apa, nanti cepat lawas kencing, dah kena bangun pula. Dan dia dari segi itu menjaga buah pinggang, sebab lawas kencing tak payah beli diuretik lagi dah. Dan dia sampai peringkat boleh menghancurkan kidney stone. Tahu kidney stone? Lebih-lebih lagi yang peringkat awal lah, maksudnya batu karang. Masih lagi saya mencuba untuk gout. Ada orang dapat improvement melalui gout. Okey, selain daripada itu bagus untuk jantung, penjagaan jantung, semoga tidak ada kolesterol plaque, meningkatkan balik good kolesterol kan. Ada orang kata bad kolesterol, semua tu bagi saya kolesterol semua okey, bagus, cuma jangan terlalu tinggi, jangan terlalu rendah. So kita minum air kelapa muda boleh menstabiliskan masalah kolesterol. Ada kaitan dengan stroke juga, mempertahankan tak kena angin ahmal. Okey, last 2 ialah skin. Ni bonus dah 10 dah saya dah cerita. Nombor 11 untuk kulit kita jadi cun, lembap. Ni dia. Okey, dan untuk orang kata berseri-seri muka, awet muda, dan untuk mereka yang jerawat semua, ni antara terbaik sebab dia detox. Dan kita tutup cerita kenapa orang gila sangat pada zaman setahun 2 ni, zaman Covid ni, sebab ada sedikit kajian, belum dikonfirm, tetapi boleh orang kata apa, meningkatkan imuniti. Itu dari segi apa sebenarnya, bila badan you sihat dengan semua senarai saya bagi tadi, jadi comorbidity you berkurangan, maka itu baik untuk kita menahani kalau zaman-zaman Covid ni. Faham tak? Kita tak mau ada penyakit lain. Jadi bila badan kita sihat walafiat, kalau kena Covid pun kita boleh lawan. Itu maksudnya. Tapi memang ada antibakteria, dia memang ada antivirus, dan dia mengurangkan inflamasi. Bagi wanita yang pregnant boleh minum tak? Amat digalakkan. Pasal apa? Dia bagus untuk mak, untuk ibu, dan untuk janin sekali. Maklumlah. Ingat tak ada nutrien dia tu? Ada orang kata kalau mata you dah rabun-rabun sikit, dekat-dekat dah dewasa ni, amalkan air kelapa muda. Tidur memang bagus. Kalau you amalkan 2 jam sebelum, jangan nak tidur baru minum. Okey, pergi kencing dulu, lepas tu baru tidur, sebab dia bagus. Sebab apa? Magnesium lagi sekali. Okey, last sekali, tulang ada. Bagi mereka yang ada masalah menses sikit sebanyak, dia boleh juga membantu. Okey, cukup dulu saudara sekalian. Semoga dunia anda bahagia, akhirat anda syurga. Okey, let go and feel good all the time. Terima kasih, jumpa lagi, bye.